Alright, kita proceed ke contoh tiga. Encik Andi bercadang untuk membina dua jenis rumah iaitu rumah A dan B di sebidang tanah. Keluasan dia ialah 10,000 meter kuasa 2. Setelah melakukan tinjauan, beliau mendapati bahawa rumah jenis A memerlukan tanah seluas 100 meter per second. Persegi, sorry, persegi. Dan rumah jenis B memerlukan tanah seluas 75 meter persegi. Encik Andi mempunyai peruntukan tanah terhad. Maka rumah yang boleh dibina sekurang-kurangnya 200 buah. Kena pasti kekangan. Tuliskan model. Lukiskan gambaran. Okey. So, apa yang kita boleh cakap kat sini? Okey. Untuk jenis A, katalah A tu ialah X, B tu ialah Y. So, A memerlukan 100, B memerlukan 75. So, 100X tambah 75Y. Tanah dia dah 10,000. Boleh lebih 10,000 tak? Tak boleh kan? Boleh sama 10,000? Boleh. So, less than or equals to 10,000. Okay, lagi satu ialah dia kata sekurang-kurangnya 200 biji rumah. Maka, X tambah Y sekurang-kurangnya maknanya kita nak lebih besar atau sama dengan 200. Okay, settle equation kita. And then lukiskan gambaran model yang diperoleh daripada B. Okay, kita akan lukis garisan macam saya ajar tadi. Kamu boleh cari Y intercept dengan X intercept. Kamu nak cari X intercept, kamu masukkan Y kosong. Kamu nak cari X intercept, nak cari Y intercept, X kosong. Nak cari X intercept, Y kosong. Ataupun kamu boleh cari apa-apa saja koordinat yang kamu nak. Contoh, kamu boleh masukkan negatif 200. Kamu dapat berapa Y dia? Okey, kamu akan dapat kat sini. Okey, dan seterusnya. Kalau kamu masukkan X 200, kamu akan dapat Y berapa kat sini. Tapi saya suka cari X intercept dengan Y intercept. Okey, tapi tak kisah. Asalkan kamu ada 2 point dan kamu gariskan sahaja. And then dia nak apa? Less than. Less than maknanya sebelah kiri sini. Okay. Alright. Itu juga untuk yang ini. Kamu boleh masukkan Y kosong. And then masukkan X kosong. Kamu akan dapat Y intercept dengan X intercept dia. Iaitu 200. And then kamu gariskan saja. Dia nak greater. So kita akan lorikkan di sebelah kanan ni. Kanan atas. Kanan atas ni. Okay. Okay. Next. Alright, saya stop sini dulu.